Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bertemu lagi dalam audio siar atau podcast Keramat Hamka bersama Akademi Dr. Har dan dengan tetamu istimewa saya yang sangat setia bersama dengan saya sepanjang siaran podcast ini, iaitu Al-Fadhil Ustaz Azlan Shah Nabishan, CEO Arba Foundation. Apa khabar Ustaz Azlan? Alhamdulillah, baik. Apa khabar Dr. Okay. Alhamdulillah. Ya, kita sebenarnya masih lagi dalam rangka menggali penulisan Profesor Buya Hamka, khususnya dalam bulan kelahiran Rasulullah SAW ini, untuk melihat penulisan almarhum tentang ciri-ciri Rasulullah SAW yang akan harusnya kita jadikan sebagai pedoman dan panduan ya. Kita dah bercakap tentang Rasulullah SAW dan integriti ya, dan mungkin untuk slot yang kali ini pula kita bercakap tentang Rasulullah SAW dengan keadilan. Ya, perkataan keadilan ini satu yang sangat besar maknanya, dan sebenarnya berkait juga dengan integriti tu. Ya, dia memang tak boleh nak dipisahkan ya. Jadi saya dengan ini menyebut sila Ustaz Azlan untuk untuk menghuraikan tajuk kita pada pagi ini. Baik, terima kasih. Alhamdulillah. Kalau kita lihat penulisan Dr. Hamka, Buya Hamka ni mencakup hampir semua domain ataupun semua tema-tema kehidupan lah, dari sudut falsafahnya dan bagaimana dia mengaitkan bukan hanya dengan sirah Nabi SAW tapi juga dengan tokoh-tokoh yang kontemporari pada zamannya. Dan kalau kita lihat banyak sebenarnya buku yang menyentuh tentang buku Buya Hamka yang menyentuh tentang keadilan, sebab itu antara, selain integriti, itu antara kita panggil domain terpenting dalam agama. Sebab para ulama ada yang menyebut innallaha ya'murukum bil adli wal ihsan, itu adalah rangkuman keseluruhan falsafah agama kita ini. Allah mengarahkan kamu, menyuruh kamu untuk menegakkan keadilan dan ihsan dan excellence. So keadilan ni selalunya bila kita sebut tentang diri Nabi Muhammad SAW, memang seluruh sirah itu Nabi datang pun untuk restore the justice. Nabi berada di zaman yang keadilan tu dah dirobek, dah tidak ada lagi social justice. Kita lihat, kita baca tentang anak-anak perempuan yang dibunuh hidup-hidup. Kita bicara tentang bila mereka lakukan ibadah haji, mereka commercialkan dan mereka divide society tu. Siapa yang mampu membayar certain amount, mampu membeli pakaian tertentu yang mahal harganya, mereka dapat tawaf dalam keadaan terhormat. Kalau tak, tawaf dalam keadaan tidak berpakaian. Dan dogma ataupun kita panggil nilai keadilan tu memang hancurlah dalam masyarakat tersebut disebabkan kasta yang berasaskan harta, kaum, etnik, kabilah. Dan mereka ada konsep kalau dia sebahagian daripada kita, justice not applied. Maksudnya kalau dia menzalimi kabilah lain, kita akan sentiasa bersama dengan kabilah kita walaupun dia salah. Okay, itu that was the sampai tahap itu kan, maknanya dia punya mentality between you and us and you tu. Dia maknanya kalau satu-satu kabilah tu tak kira lah jahat macam mana pun, you are still belong to me, I will defend you with my life. Macam tu kan ya. Sometimes sampai hari ni kita masih lihat kalau orang tu orang parti kita, orang tu orang bangsa kita, orang tu orang agama kita, dia salah tak apa, tak ada masalah. Orang lain kalau buat salah, jangan, kita lawan. Dan kita rasa seolah-olah itu satu nilai keadilan which is totally against the principle kan. Dan kalau kita lihat Nabi SAW dari peringkat awal hidup Nabi, sebenarnya ini semua berlaku sebelum Nabi mendapat wahyu pun, dan beberapa buku sirah menganggarkan usia Nabi 20-an. Nabi dalam suasana Nabi membesar sebenarnya menjadi anak yatim dalam society Mekah pada ketika itu, sudah tidak mendapat keadilan, dilayan, diherdik. Dan itu satu norma yang memang sebab tu Quran dalam peringkat awal di Mekah tu sangat banyak kali menyentuh soal menjaga, jangan herdik anak yatim. Sebab dalam society tu anak yatim tu memang dilayan dengan tidak adil lah. Dan demikian juga wanita tidak dilayan dengan adil. Kalau kita baca selalunya buku sirah sebelum kita masuk tentang kelahiran Nabi, dia akan cerita background Arab Quraisy pada ketika itu kan. Dan mereka akan expand, misalnya Syekh Abdul Hasan Ali An-Nadwi
dia go beyond Arab. Dia cerita tamadun India macam mana punya kezaliman, tamadun Parsi macam mana kezaliman dia, di Rom bagaimana keadaannya. Dan bila kita baca tu, kita lihat dunia dalam kegelapan dan mendapatkan keadilan tu memang tak ada. Rakyat diperah darah dan keringatnya, itu Hamka sebut tu, rakyat diperah darah dan keringatnya oleh orang yang berkuasa untuk kepentingan mereka, dan orang kecil-kecil ni nak dapatkan keadilan tidak ada tempat. Somehow kita lihat realiti tu sekarang, orang yang ada duit je yang mungkin boleh go to the legal process untuk dapatkan keadilan. Kalau dia tu orang kecil, dan ya gitulah. Dan kadang-kadang pelaksanaan undang-undang di hujungnya nampak tidak adil kan. Orang tu mungkin miskin, dia mungkin ada dadah, which is wrong, tapi kena tengoklah apa root cause dia. Sebab itulah Umar Al-Khattab pernah tangguhkan hukuman hudud. Itu hukuman Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi apabila dilaksanakan tidak, justice is not seen, tak nampak justice tu, Umar Al-Khattab tangguhkan. Sebab itu nilai yang tinggi dalam agama ni. Dia mesti ya'murukum bil adl, mesti ada sifat keadilan. So bila kita baca dalam buku Dr. Hamka ni, antara buku yang kita pernah bincangkan sebelum ni, Falsafah Hidup, dan memang dia ada satu bab keadilan tu, bab yang ke-7 ni tak silap ya, bab ke-7. Dan di sinilah Hamka sebenarnya membawa satu garapan yang luas. Sebenarnya dalam buku yang tadi, kalau kita lihat sebelum ini, episod sebelum ni, kita ada sebut tentang 11 leadership qualities that change the world tu. Dalam buku itu, kalau kita lihat tajuk dia adalah holistic justice. Nabi SAW ciri dan keadilan Nabi ni holistik. Dia merangkumi segenap aspek dari kecil sehingga besar dan mencapah ke semua bidang. So pada peringkat when you have holistic justice, is there any which is not holistic? You mean to say selective justice? Maybe selective is not justice. So bila itu Dr. Han memang ada juga ikuti juga yang 11 qualities tu, tapi bila cakap pada apa tadi tu, holistic justice tu jadi macam okay, hold on, is there any justice which is not holistic? And then dia ada integrity, and then holistic justice is number 5 kan. Jadi I was thinking, and I think I know what you mean. I know, cumanya just being the devil advocate lah. Just macam I think that the area that I need to further read lah. Maksudnya apakah sebenarnya bila baca kat sini, dia simply quote few ayat-ayat Quran yang dia argue as a holistic approach. Dia tulis kat sini. Being just is one of the best known qualities of the Prophet and also one of God's 99 divine attributes. Right. Dan the essential values of Islamic faith. And then he just simply, when they go through, dia cerita ayat Quran, dia tak argue, dia tak ada banyak explanation about holistic versus apakah opposite dia. Kalau tak holistic tu, adakah selektif tu, dia tak cuma so agaknya well, I would, if I can actually elaborate on that, agaknya kan kita selalu kemungkinan bergantung kepada jauh mana kita boleh melihat di sekitar kita tu. Sometimes justice yang kita fight tu hanya justice untuk diri kita saja contohnya, and you feel that you are not being given justice, and then you will fight for it, tapi at the same time getting your justice tu is becoming an injustice for another person juga. Jadinya benda tu sebab kan harus rasa kadang-kadang dalam konteks kita banyak dalam kehidupan kita ni, sebenarnya kita ada banyak masalah apabila kita hanya melihat kepada diri kita sahaja. Jadi justice itu mestilah sepatutnya memberikan keadilan kepada semua orang. So double standard ataupun being selective ini juga sebenarnya bermasalah lah. So I think I will look at it that way. Maknanya kan kadang sebab mungkin rangkuman keadilan kita itu, kadang-kala kita rasa cukuplah bila keadilan tu meliputi kita, tapi kita tak pula lihat apa yang berlaku kepada orang lain, kan? Jadi so I think that might be it. Sorry Lan, teruskan. Sebenarnya memang dalam buku ni bila kita further look, dia ada holistic justice and ihsan. Mungkin kat sinilah yang dia kaitkan dengan lebih mendalam. Kenapa Allah sebut ya'murukum bil adli wal ihsan itu. Dan maybe on another time kita akan go deeper, sebab ihsan kat sini adalah broad concept
that comes with excellence, forgiveness, magnanimity, deep spirituality. So ada sisi yang of course saya pun kena belajar dan go deeper. Dan that's something yang very interesting. Maksudnya mungkin lebih daripada sekadar kita mendengar retorik keadilan yang ada ni. Nabi sebenarnya SAW came with something deeper, something yang lebih mendalam dan lebih tinggi nilainya. Kalau kat sini keadilan amat luas kata Buya Hamka, dan banyak lagi keutamaan lain yang bergantung kepadanya, seperti berbuat baik kepada orang lain, tulus dan ikhlas, membela kemanusiaan, mencintai tanah air, menjaga budi pekerti, dermawan dan menjaga hak persamaan. Even Hamka pun suggest if macam seolah-olah ada lagi beberapa cabang lain yang melengkapkan nilai keadilan tu. Bukan sebab dia kita hanya nampak dari sudut hukum. Macam tadilah saya rasa mungkin pertimbangan apabila orang tu miskin, kemarau. So keadilan tu dia ada dimensi yang bukan sekadar on paper black and white. Ini salah dan dia buat salah, that's it. Just jatuhkan hukum. Rather dia ada few other areas yang mereka basically take into consideration, dan itu yang Buya Hamka pun sebut, dan dia define as amat luas tu lah. Maybe holistic juga, seolah-olah macam a very broad nuance ataupun konsep kan. Ya, betul. I was just thinking kan, macam katalah kita sekarang ni ada banyak hukuman itu adalah memenjarakan seseorang, ikutlah dia punya berat mana jenayahnya begitu ya. Yang paling berat adalah life sentence kita katakan. Tadi katalah this person is actually a father or a son who has to fend for the family kan. Mungkin tentulah dia buat sesuatu jenayah itu. Tapi apabila dia dibawa masuk kan, incarcerated gitu tu, the family is going to be affected. Kan ibu ayah yang tua contohnya, atau anak-anak dia yang kecil kehilangan bapa ya, isterinya kan ada suami begitu. Jadi so while you are trying to get these people away supaya dia tidak merosakkan lagi masyarakat, tapi akan ada satu keluarga yang sangat terkesan dengan dia kan ya. Jadi I think that is also apa yang kita bayar hari ni apabila kita tidak melihat impak bapa yang dimasukkan ke dalam penjara itu atau ibu yang dimasukkan kepada keluarganya pula. Sebab keluarganya pula nanti akan mencari cycle lah pula. Anak dia ada 4 pun akan jadi bakal banduan juga untuk masa akan datang. So I think this is that's a very personal experience to me when kami visit beberapa keluarga di banyak negeri di Malaysia waktu menjalankan kerja-kerja kebajikan ni. So approach kita long term. So bila kita take in family yang kita rasa they need long term assistance and beyond just cash. So bila kita tengok bila anak tu membesar dalam keluarga yang ayahnya di penjara, masyarakat ada stigma terhadap family tu, dan terhadap isterinya pun sebagai ibu. Dia nak kata anak yatim, ayahnya hidup ada di dalam penjara. So nak kata ibu tunggal pun susah juga. Dan dalam keadaan tu pula dia ada reputasi yang buruk bahawa suami dia tu penjenayah. So anak ni, saya pergi ke satu rumah tu, anak tu dia umur 9 tahun tak silap, yang sulung. Kemudian ada yang 7 tahun, kemudian ada yang 5 tahun. Dan bila kita bergaul bermain dengan dia, dan ibu dia cerita, saya nampak macam dia orang macam very macam self esteem rendah. Bila bercakap susah nak bagi eye contact. So bila saya tanya, ibu dia cerita memang dia orang trauma tengok polis masuk ke rumah dan drag their father out of the room tu lah. Dan orang akan kumpul. So lepas tu bila pergi ke sekolah, kawan-kawan cakap, oh ayang kau ni, ayang kau tu. So dia membesar dalam keadaan tu, dan eventually orang macam ni, anak-anak yang membesar dalam keadaan macam ni, macam Dr. Har sebut tadi, very likely dia akan repeat the cycle. Sebab dia rasa dia tak been accepted, dan some of them even have that grudge yang dia tak boleh nak come peace dengan situation tu, and eventually dia akan buat benda yang sama. So memang even dari satu sudut holistik tu adalah melihat kepada after effect dia, kepada related parties tu. Satu saya rasa antara amazing hadis yang sangat-sangat berbekas, dan sehingga ada ulama yang menulis tu mereka agak gentar nak baca hadis ni, dan mereka omit nama Fatimah dalam hadis tersebut dan menyebut si fulana. So mereka rasa macam Nabi go really overboard untuk put his beloved daughter on the line. Macam
even if kalau Fatimah mencuri, laqata'tu yadaha. Kalau dia pun mencuri, aku akan potong. Nabi punya sense of justice tu sangat tinggi. Dan sebelum tu ada statement Nabi katakan, semua kaum sebelum ini terdahulu ini musnah disebabkan apabila golongan elit mereka buat salah, mereka terlepas. Tapi bila orang lemah, orang kecil buat salah, mereka dihukum. So, even dalam konteks melaksanakan hukum Islam pun, kalau itu resultsnya nanti, kaum musnah. So, it's not just about the act of like black and white on the paper tu. It's like really get the sense of justice tu, betul-betul keadilan tu dilaksanakan secara holistik, secara sepenuhnya, yang kemudian baru akan protect the society. Basically kalau saya pun tak pernah deeper study tentang law waktu buat masters tu, of course terlibat dengan Jabatan Undang-Undang sebab kajian tentang mualaf dan implikasi perundangan akibat pemeluk Islam tu. Tapi bila kita tengok bila anak tu diislamkan dalam keadaan berlaku dispute, ada banyak efek kan. So you can discuss justice tu, hak ayah ke hak ibu tu, you can go on the length. Tapi bila kita pause kejap tengok belakang, apa sebenarnya kita nak capai daripada gelutan ini. Kat situ sebenarnya pertimbangan yang kita akan lebih ada semua tu tadi, forgiveness, magnanimity, kasih sayang, and all those things come into consideration. Saya rasa the topic keadilan ni deserve a very long, deep discussion yang that's something yang dunia sekarang sedang bertarung lah kan untuk mendapatkan itu. Dan Nabi SAW tadi terlupa nak habiskan cerita tu. Nabi umur 20-an kan. Ya, silakan. Di Mekah pada ketika itu ada seorang tabiatnya adalah orang datang buat haji, dan haji ni salah satu peluang untuk dapat buat trade. So ada lelaki daripada Yaman ni bawa barang dan assign kepada seorang Arab Quraisy elite untuk jaga barang dia. Lepas dia buat haji, dia akan datang dan dapatkan balik barang dia. Suddenly lepas haji tu, barang dia ditahan, bayaran pun tak diberi. Dia mengadu tak ada siapa layan, sebab bila orang dengar siapa yang buat kat kau ni, dia. Kalau dia tak apalah, sebab dia orang kita. Dia our one of our leaders, one of our party members contoh kan. So dia orang tak nak entertain dia punya complaint. So what he did, dia pergi ke satu tempat yang tinggi, dia pergi bersyair. Seolah dia buat satu viral post lah, menyebabkan viral lah di kota Mekah tu, sebab dia sebut di tanah haram dilakukan oleh orang yang ada tanggungjawab menjaga kemuliaan tanah haram, aku dizalimi, tak ada orang nak bela aku. So ada seorang senior leaders, Abdullah bin Jada'an nama dia, dia rasa something is not right if this continues, sebab dia tahu benda tu rampant dalam society tu. So dia call for a treaty, itulah nama dia Hilful Fudul tu kan, ataupun Hilful Mutayyibin, sebab mereka punya cara untuk buat pledge tu, mereka akan celup tangan dalam perfume. So dia ada, saya tak tahu lah exactly how the ritual goes tu, tapi that's how they pledge. Dan salah satu perjanjian, salah satu kandungan perjanjian tu, kita akan berlaku adil walaupun going against our own leaders ataupun our own party members lah, ibaratnya begitu. So Nabi dan Abu Bakar adalah dua orang budak muda pada ketika itu yang terlibat dalam perjanjian tu. So, Nabi memang daripada usia muda 20-an lagi, Nabi very very active in terms of working towards social justice tu. So bila dah lama lepas tu Nabi di Madinah, Nabi teringat balik tentang perjanjian tersebut. Nabi kata, kalau hari ini dalam Islam, which is Islam dah already establish the foundation for adl, untuk keadilan, tapi kalau hari ini aku dipanggil, maksudnya orang Quraisy atau mana-mana orang bukan Islam pun panggil aku ke satu perjanjian yang untuk menegakkan keadilan, aku akan pergi dan lebih aku suka daripada unta merah, dia kata. So Nabi value value keadilan tu sangat tinggi. Dan it goes against, kadang-kadang orang macam justify, kalau sesama Muslim kena adil, tapi kalau yang dengan lain ni tak apa, it doesn't. Yang itu betulan. Kadang kata dengan orang sama Islam kenalah cakap betul apa semua, tapi dengan orang bukan Islam kita boleh bohong dia, kita boleh apa ajar tu saya tak mesti dia. Dari mana datang tu? Saya ini satu yang sangat mengelirukan sebenarnya, dan tentu sekali mencemar nama baik Islam itu sendiri, dan dia menyusahkan kita dalam nak memberikan pengajaran betapa adilnya Islam tu, okay? Sebabnya kalau kita tak berlaku adil ni Lan, apa hasil dia? Adalah kezaliman. Ya, kezaliman itu adalah produk apabila justice is not being served, kan? Dan oleh sebab tu
kalau kita lihat kezaliman itu memang satu yang sangat meruntun jiwa manusia. Bila anak-anak tak rasa diberikan layanan yang adil oleh ibu bapanya, dia boleh menghasilkan grudge tadi tu yang boleh menjadi satu dendam yang lama. Dan ini satu yang mungkin kita sebagai ibu dan ayah kena selalu ingat tu. Kadang-kadang kita rasa anak-anak kita tu kita layan dengan baik, tetapi sebenarnya ada di situ anak-anak kita melihatnya dengan cara yang lain. Kita tak perasan tu, dan disebabkan kita pula tak adalah komunikasi yang dua handa, anak tu pendamlah rasa tu sampailah tua kan. Dan mungkin satu lagi Lan, sebelum kita boleh nak itulah sembang ni kawan dah setengah jam macam tu kan. Jadi kalau kita tengokkan juga, berlaku adil ini adalah berpegang kepada prinsip. Dan prinsip itu pula adalah satu yang memang nilai-nilai sejagat. Mana honesty is still the best policy, walaupun daripada zaman batu manusia di dalam zaman gua itu sampailah ke sekarang, dan juga nanti 1000 tahun lagi kalau masih lagi ada dunia ini, dia masih lagi pegang yang sama. Oleh sebab tu apabila kita berpegang pada prinsip, bersedialah untuk bersetuju dengan musuh kita kalau dia benar, dan juga mengatakan teman sebantal kita tu salah bila dia salah. Yang ini susah. Yang ini ni yang paling itu yang nak menegakkan ini memang memerlukan satu keberanian sebenarnya. Dan tentu sekali kita tidak punya ini kalau misalnya kita asyik dengan keinginan untuk diterima di dalam sesuatu organisasi contohnya. Jadi oleh sebab tu keadilan itu memang satu nilai murni yang dia go beyond kita lah. Mungkin Lan boleh Doktor, saya teringat dah. Cuma saya lupa nama sahabat ni. Mungkin Dr. Har boleh ingatkan juga apabila dia, of course dalam suasana perang, dan apa yang dia buat tu totally boleh je been justified apabila dia dah angkat pedang dan musuh dia mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dan dia kata, oh come on lah, kau dekat dengan perang ni, aku dah angkat pedang, kau baru nak mengucap, you want to trick me. So dia bunuh. Bila balik dia cerita kepada Nabi SAW, Nabi tak kenal pun siapa orang tu kan. And eventually by definition dia datang perang dan lawan Islam, dia musuh Islam lah. Tapi Nabi punya sensitivity terhadap justice tu, Nabi marah dengan sahabat ni. Siapa nama sahabat ni? Dan sahabat ni sahabat yang amat dikasihi. Nabi sangat sayang dengan sahabat ni. Nabi marah dengan muka dia merah. Nabi kata, kau nampak ke apa yang dalam dada dia? Bagaimana nanti apabila dia menuntut keadilan nanti di hari akhirat nanti? Sahabat tu macam that was the worst day of his life, dia rasa. Maksudnya you can justify, dan yang buat tu is one of your own yang dizalimi, tak tahu kan. Yang tu you tak kenal pun siapa dia. Dia datang dan berperang nak bunuh this guy. So Nabi punya sensitivity tu macam man. It's so even Nabi stood up for that man yang nobody knows, hanya Allah tahu apa dalam hati dia tu. Nabi pun tak tahu apa dalam hati dia. Tapi sebab the benefit of doubt tu Nabi bagi, dan Nabi declare apa yang dibuat tu salah. So you can go on and on. Dalam kita serve keadilan ni kan, adalah lebih baik melepaskan seorang yang bersalah daripada menghukum seorang yang sebenarnya tidak bersalah pun, kan? Jadi so yang itu tu sendiri menunjukkan betapa zalimnya kita menjatuhkan hukum kepada mereka yang sebenarnya tidak melakukannya. Dan berapa ramai agaknya di dalam penjara-penjara di dunia ini yang sedang berkumpul di situ orang-orang yang sepatutnya tidak ada di situ. Kan? Dr. Har punya ni untuk conclude juga agaknya Lan, itulah sebabnya kena ada Yaumul Mahsyar itu. Kena ada di mana keadilan Allah itu digambarkan sebagai nur kan. Tadi kan Lan kata disebabkan kezaliman ini, bila tiada keadilan, gelap gelita rasanya. Jadi bayangkan dalam kehidupan kita, kalau di dalam rumah kita tidak ada keadilan itu, malahan dahlah tak ada integriti, tak ada keadilan pula. Jadi yang duduk di situ semuanya tak tahu nak percaya siapa dan tak tahu nak mengadu ke mana untuk mendapat keadilan. Betapa gelapnya lah bertimpa-timpa kegelapan itu. Dan insyaAllah bila
Ya, dengan cahaya iman itu kita melihat kepada integriti dan kita cuba memberi keadilan kepada siapa saja yang mesti diberikan keadilan. Bermulalah saat itu hidup ini semakin bercahaya dan nampaklah dia punya alangkah gelap itu dia punya entiti dia sangat dragging kan. Dia gelap itu yelah bila gelap tu kita tak tahu benda dalam gelap tu, tapi bila cahaya kita nampak semuanya kan. Jadi mudah-mudahan ya kita akan berada di pada mahsyar itu yang akan diterangi oleh cahaya nur keadilan Allah. Dan mudah-mudahan kita juga termasuk orang-orang yang cuba menegakkan keadilan itu di atas muka bumi ni lah. Saya ingat nak bagi homework lah Dr. Har untuk pendengar episod ini nak bagi homework untuk membaca tentang Najashi apabila Nabi ditindas, dizalimi di Mekah. Kan kita cerita pasal orang non-Muslim, kadang-kadang kita ada sense like dia tak deserve keadilan atau dia tidak ada. Cuba baca, Nabi sedang berada dalam situasi genting di Mekah dan Nabi trust sahabat dan termasuk anak perempuan Nabi sendiri bersama dengan Uthman untuk pergi ke satu tempat yang rajanya adalah seorang Nasrani, Kristian, tapi Nabi kata dia adil. Dia adil. Dan Nabi hantar mereka pergi ke situ. So that is one of the biggest moment dalam part of history. Dan mereka tidak balik sehinggalah lewat Madinah, nanti baru mereka akan balik sepenuhnya daripada Ethiopia ataupun Habasyah itu. So lihat betapa tajamnya deria keadilan Nabi SAW, dan dia boleh appreciate dan basically approve keadilan yang dilaksanakan oleh Raja Najashi tersebut. So boleh baca the long story, sebab kat mana terbukti bila Quraisy hantar wakil untuk retrieve balik, membawa balik tu, berlaku satu perbualan panjang Amr ibn As dan juga Raja Najashi, dan mereka disoalkan tentang agama. So kita akan lihat bagaimana raja itu betul-betul adil lah. Betul-betul adil. So that's the homework lah. So siapa-siapa yang mendengar bolehlah membaca dan itu. Sehingga bila Raja Najashi itu pun meninggal, kita tahu apa yang Rasulullah SAW buat kan. Bila jadi the only person, satu-satunya Nabi solat jenazah gaib hanya dia. Maksudnya apa? Maksudnya kematian dia tu malaikat inform kepada Nabi SAW. Jadi kalau kita lihat mungkin bila kita kena memilih antara dua orang di depan kita ni, kita kena pilih yang adil. Maknanya walaupun mungkin agamanya tak sama dengan kita, dan yang seorang lagi tu mungkin agamanya kita yang samalah, dalam bukan macam-macam tu je, banyaklah dini orang kita lah, tapi sebenarnya tak adil, tak integriti. Orang ni yang agaknya kita kena katakan sorry, I don't think I can saya boleh pilih awak lah kan sebagai pilihan saya. So insyaAllah mudah-mudahan kita terus diberikan Allah kekuatan untuk melakukan yang terbaik dan membuat pilihan-pilihan kita yang baik. So terima kasih ya Lan. Saya rasa podcast ini dia selalu menjadi perkongsian yang juga merangsang minda Dr. Har sendiri sebenarnya. Kerangka terima kasih banyak Lan. InsyaAllah kita bertemu lagi di dalam siaran podcast yang seterusnya akan datang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.